Uh, okay, Assalamualaikum uh, and good evening everyone. So let's begin our class with semua Al-Fatihah. <coughs> Okay, boleh nampak saya punya slide tak? Boleh. Okay. So uh, sebelum kita masuk topik baru, topik 4, uh, saya nak recap sikit uh, what you have learned uh, last week and kan saya ada macam beberapa saya yang confuse kan uh, dengan this part. Okay. So that's why saya nak explain balik on this part. About shifting ni eh yeah. Okay. So okay kita boleh start ya. Yeah. Kita mula je lah eh. Uh, okay. So how does buffer works? Okay. The buffer component HA and A minus are able to consume small amount of added OH minus or HAO plus by a shift in equilibrium position. You have to remember, okay, in a buffer, yang you kena ingat sekarang ni dia bukan solution yang biasa. Dia walaupun kita ada acidic buffer and basic buffer, dia bukan maksud acidic buffer tu dia ada acid saja dalam tu, basic buffer dia ada basic saja. Ada base saja. So dia dua-dua tu <coughs> sebenarnya akan ada acid and base, both. Okay cuma kalau kita kata acidic buffer pH dia adalah uh, referring to the uh, lower pH Kalau basic buffer pH dia referring to higher pH Tapi dia tetap ada kalau basic dia tetap ada acid Kalau uh, acidic buffer dia tetap ada base Okay yang penting dia dulu tak ada kan And how this buffer uh, can actually uh, maintain its pH It is because let's say you add a small amount of OH minus or HO plus daripada luar you masukkan dia boleh uh, consume react balik dengan uh, added uh, apa substance tu or added ion tu uh, by neutralizing the uh, OH minus or HO plus. Okay. So kat sini yang saya nak tunjuk uh, this part eh. Added OH minus react with acid betul lah kan kat sini ada acid so yang yang bila kita masuk OH minus yang akan react dengan dia adalah this acid so this causing a shift to the right so why the shift to the right okay because it will produce more ch 3 COO minus okay kalau you ingat balik slide sebelum ni dekat sini kan CH3COH okay dia akan react dengan added uh, base which is OH will it will produce CH3CO minus. So maksudnya dalam you punya bekas tu dah ada dah CH3CO minus ni kan? Tapi you masuk lagi OH minus, okay? Dalam beaker tu you masukkan lagi OH minus, means that dia akan react, dia akan produce lagi banyak CH3CO minus dekat dalam tu. So that's why dia akan shift ke right untuk produce lagi, uh, dia, maksudnya CH3CO minus tu akan produce lebih banyak. Okay, ni masuk kat sini causing a shift to the right eh. So sama juga case dia If you add h uh, o plus from outside Contoh kat sini dah ada buffer So you masukkan h o plus So yang akan react dengan dia adalah base Which is CH3CO minus Dia akan react dengan h o plus So means that bila react dengan uh, CH3CO minus Dia akan produce apa? Okay refer balik slide yang sebelum tu Dia akan produce CH3COOH Dia akan produce lagi asid Okay. So in this case, bila dia produce lagi acid, so maknanya dia akan produce yang ini yang lagi banyak. So that's why dia akan shift to the left. And this one will produce more. Okay. So ini ini maksud uh, statement yang untuk slide ni. Okay. Sebab macam kalau you pergi pada common ion, macam kat sini, ha, ni pun kes samalah You add more CH3CO minus uh, Dia banyak, so dia nak balance kan balik Dia akan shift to the right Okay, itu dia punya konsep dia lain lah dengan yang tadi Yang penting saya nak clear cut kat sini Explanation for this slide We just want to show that Kalau ada substance dari luar yang masuk Even though dia consume akan bergerak Tapi end up dia akan produce lebih banyak this product so that's why dia akan shift to the right according to this equation eh uh, statement ni adalah according to this equation eh sebab tu kalau add you add h o plus dia akan lebih produce uh, lebih banyak ch just that's why dia akan shift to the left okay so i hope uh, you uh, faham lah eh, how this buffer works and also of course dia punya application dia and macam mana kita nak kira okay so Jangan lupa lah eh. Uh, dia punya formula, kita ada Henderson Hasselbalch equation, pH equals to pKa log base over acid. Yang penting kita ingat base over acid. So no matter you are using uh, concentration or you using mole, okay, uh, this still uh, base over acid. Kalau you guna pH lah, kalau you guna pOH, dia akan jadi acid over base. Okay, so that's why kalau dekat, sebab ada pembetulan kan dekat kat belakang sekali tu saya rasa slide saya pun saya tak betulkan lagi POH equal to PKB log acid over base terbalik eh okay so uh, hari ni sebenarnya saya nak masuk topik yang baru topik 4 eh Okay, electrochemistry. Okay, so uh, this topic uh, was compiled by uh, Miss Hazwani and also uh, Teknologis Rawaida. Okay, so these are the content. Okay, tak banyak sangatlah. The only five uh, subtopic. Okay, so we have redox reaction, galvanic cell, standard electrode potential, non-standard cell potential, electrolytic cell and its application. Basically, uh, selalunya part yang saya rasa saya boleh laju, saya akan lajulah. Sebab saya assume you dah belajar benda ni kat sekolah. It just that maybe kita just uh, untuk recap saja nak bagi you ingat balik kan. Okay. So for 4.1 redox reaction, at the end of this subtopic, you should be able to explain the characteristic of redox reaction in terms of electron transfer and also oxidation number. Sometimes kita put as oxidation state. Sama lah eh. So write a balanced ionic half equation and net ionic equation using method of half equation in acidic and basic solution. So I plan to finish this subtopic one today, okay. So I will go... Uh, maybe fast for this part Okay So, redox reaction and oxidation state Of course uh, uh, Benda ni dalam electrochemistry okay? Topik besar dia electrochemistry So, electrochemistry is the study of redox reaction That produce or require an electric current Okay So, redox involve transfer uh, of electrons Okay We call it reduction and oxidation That's why pendek the redox Okay So reducing agent undergoes oxidation while oxidizing agent undergoes reduction. Dia terbalik eh. Okay normally uh, banyak jugalah kita guna nak sedang ingat guna terms ni eh. All rig. Okay oxidation is loss reduction is gain. Okay. So, untuk membezakan antara dua ni, spontaneous and non-spontaneous reaction. So, spontaneous basically, nama pun spontaneous lah. So, dia akan tukar automatically from chemical energy to electrical energy. So, basically uh, this take place in voltage cell ataupun nama contoh voltage cell yang kita panggil tu is galvanic cell. Okay. And while non-spontaneous redox reaction is using electrolytic cell. Okay, this one dia terbalik. Dia convert from electric, uh, electrical energy to chemical energy. Where you are using battery lah selalunya kat tengah-tengah ni kan. Kalau dia biasa kita letak je voltmeter atau kita letak lampu ke kan. Lepas tu dia menyala kan. Ah, uh, So, itu spontaneous eh. Kalau non spontaneous, kita guna battery. Okay. And then, the difference okay between oxidation and reduction okay oxidation element loses electron reduction gains electron and then number of oxidation number pun oxidation increase oxidation number for reduction decrease okay reducing agent for oxidation oxidizing agent for reduction and then kalau dia melibatkan oxygen hydrogen you boleh juga guna terms ni kan at oxygen uh, lose hydrogen is for oxidation while loss oxygen gains hydrogen is for reduction And then half equation, elektron dia dekat produk for oxidation while for deduction, elektron berada dekat reactant. Okay, ni semua you dah belajar kan dan sekolah. And then oxidation number, macam saya cakap tadi, also called as oxidation state. Okay, represent the number of electron that an atom can gain, lose or shed when chemically bonding with uh, another element. Okay. It can be positive or negative number assigned to an atom or ion. Okay. So, the this oxidation number is assigned according to a set of rules. So, ada rules dia. Eh? So, rules yang you perlu tahu kat sini ada lapan. Okay. First rules is oxidation, oxidation number of any free element is zero. Free element eh. So, means that contoh sodium zero. Chlorine. Chlorine means that here Free element dia dalam bentuk molekul, so Cl2 is also equal to zero, okay? Rules number two, oxidation number for any simple monoatomic ion is equal to the charge. For example, Na, uh, sorry. For example here, uh, NaCl total dia. Kita tahu dia pecah Actually dia combine From Na plus Dengan Cl minus So oxidation number For Na plus Is positive 1 Cl minus Is negative 1 Dia macam sama Macam dia punya charge lah eh Okay Rules number 3 The sum of all Oxidation numbers Of an atom In a neutral molecule Must equal to 0 Yang penting tengok dia Neutral je dia, dia tak ada charge apa-apa Kosong lah tu Total dia eh Macam ni tadi kita tahu dia NaCl aa, Total dia kosong Walaupun dalam dia adalah positif 1 plus negatif 1 is equals to 0. Okay. While the oxidation numbers in a polyatomic ion must equal to the charge of the ion. Okay. Kalau NO3 minus. So total dia negatif 1. Okay. Rule number 4. Group 1 metals have an oxidation state of positive 1. Itu standard lah eh. Dia sama dengan charge dia. Rules number five, group two, have oxidation state dia positif two. Rule six for hydrogen eh. Hydrogen ni dia ada more than one rules. For hydrogen that uh, combine with non-metal which is uh, produce covalent hydride, oxidation number dia adalah positif one. HCl, H2O, NH3. Positif one lah H eh. However, when hydrogen combine with metal, where it will become ionic hydride, okay, the oxidation number will become negative one. Contoh lithium hydride, sodium hydride, potassium hydride. So H kat situ akan jadi negative one. Sebab lithium jadi positive one kan? So hydrogen akan jadi negative one. Okay, for oxygen. Okay, oxygen ni pun dia ada beberapa. So the common one is negative two. Sama dengan dia punya charge kan? Itu adalah untuk oxide. Okay NA2O, BAO, H2O, aluminium oxide ke ion apa-apalah Dia adalah negative 2 oxide Tapi kalau dia duduk sebagai peroxide Or superoxide The value of oxidation number is negative Eh sorry Negative 1 Okay For example here NA2O2 Atau paling biasa kan Hydrogen peroxide H2O2 Or BAO2. ah ha, so kat situ value dia is negative 1 eh. Okay, lepas tu oxidation number for oxygen can be positive too. Maksud bila pula dia positive too? When combined with a more electronegative atom. For example here, fluorine. Kalikologik lebih tinggi pada dia, fluorine je lah kan. Kalau you ingat lagi, you belajar uh, chemical bonding, ingat tak uh, series of electron negativity, F, O, N. F is the most electronegative atom. O is the second most electronegative atom. So of course yang lebih tinggi pada dia adalah F lah. Okay. So that's why kat sini oksigen akan jadi positif 2. But uh, fluorine tu lebih suka jadi negatif lah in this case ya. Eh? Okay. Rules number eight. For group, uh, group apa ni? Group seven or group seventeen. Oxidation number dia. Fluorine, fluorine. Fluorine has an oxidation number of negative one in all its compound. uh, They always negative one. Okay. So that's why lah kat sini uh, F2O ni F ni always negative 1. So that's why oxygen ni automatically akan jadi positif 2. Dia tak boleh jadi negatif 2 lah. Sebab whatever it is, you total combine, dia akan dapat neutral kan? Okay. Other halogens, Cl, Br, I, I have oxidation number negative 1 when they occur as halide ion. Yang standard lah. Halide ion tu macam HCl ke HPR, NACL, ha, dia akan negative 1. However, when it combine with oxygen, okay, the oxidation number of halogen is positive value. Okay, kalau dia combine dengan oksigen, dia akan jadi positif. Sebab in this case, oksigen ni semua akan jadi negatif 2. Oksigen, oksigen semua ne jadi negatif 2. So, means that here the uh, halogen dalam case kat sini, dia akan jadi positif. It depends lah, depends on the charge. You kira lah So dia akan jadi positif eh. So example here, what is the oxygen number of each kind of <coughs> of atom <coughs> in the following ions and compound? So macam mana nak buat untuk A and A2SO4. Okay, kita tahu total dia adalah neutral molecule. So total dia is equals to zero. Okay, so kita cari dulu mana yang kita tahu. So sodium kita tahu dia adalah positif one. Okay rules number 2 Lepas tu sulfur kita tak confirm kan Tak tahu tak ada dalam rules so tak payah buat dulu Oxygen here sebab dia dengan SO4 so dia oxide So oxide is always negative 2 Mostly oxygen adalah Negative 2 yang special Dia jadi peroxide tu negative 1 kan So in this case uh, Negative 2 dalam 4 uh, bolehlah you cari S So dapatlah S tu positif 6 dia nak tentukan semua kan. So instead you tahulah kat sini positive 1, negative 2. So your S is positive 6. Okay. So how about B and H4 to S? Total is equals to 0. Okay. However kat sini nampak macam ada dua yang you tak boleh nak cari uh, directly daripada rules. Sulfur tak tahu, nitrogen pun tak tahu. Okay, so normally kita pecahkan lagi because this is an ionic compound NH42S kan, so you pecahkan jadi NH4 plus combine dengan S. Okay, so here NH4 plus you boleh cari value untuk N. H2 positive 1 kan sebab dia combine dengan non-metal. So tambahlah dengan 4. Uh, so you dapat cari value of N is actually negative 3. Lepas tu kita combine pula dengan sulfur. That's why bila combine total dia zero. So that's why kat sini ujung dia zero. Dan tadi you dah cari kan value-value untuk NH4 kat sini. Dan jangan lupa dia ada dua kan kat sini. So that's why dia darab dua. Okay. So tambah S dapatlah you cari S. Okay. So S here is negative two. So itu cara dia. So based on the rules tu. Uh, kalau you ada more than one Biasanya kita gunalah cara macam ni Ionic pecahkan dulu Kalau dia cuma ada satu je you tak tahu ah uh, Macam yang yang first tadi kan Ada satu je kita tak tahu sulfur ah uh, So you boleh just terus total up kan semua Okay itu cara untuk determine uh, assign oxidation numbers for each Okay each of the atoms Okay Set point ni kita buat sama-sama je lah eh. So determine the oxidation number for Mn of Mn in MnO4 minus. So dia nak berapa Mn ni? Okay, and then state which element undergoes oxidation and reduction and justify. Okay, identify oxidation agent and reducing agent. <coughs> okay, so first thing first of course, uh, sebab soalan dia ada banyak kat sini, dia nak juga state element undergoes oxidation. So normally kita cari dulu pasangan dia, Fe2 plus dengan Fe3 plus. So MnO4 dengan Mn2 Mn dengan Mn lah basically kan So here Oxidation number positive 2 Here positive 3 Increase in oxidation number So this is Oxidation MnO4 minus kepada Mn2 So kita kena cari dulu lah MnO4 minus ni Mn dia berapa Dia bukan 4 eh 4 ni adalah untuk oxygen kan So that's why you have to calculate lah So Mn plus 4 uh, times negative 2 Oxidation number untuk oksigen kan negatif tu so equals to negative one. So MS sebenarnya adalah positif seven. So that's why you buat potassium perbangan net tu nombor dia adalah tujuh kan. Uh, so basically tujuh ni adalah dia punya oxidation number. Kepada berapa? Positif 2 So dia berkurang kan. So that's why dia adalah reduction. Okay. So here Fe oxidize. So of course bila dia oxidize dia adalah reducing agent. <coughs> MN dia reduce so that's why dia adalah oxidizing agent. Ha ni recap je kan. Okay. Now we move to the balancing redox equation. Okay. Uh, I think ini yang ni you boleh baca sendiri. Saya nak sempat tak, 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 tak sempat. And then kita uh, I, I rasa you tak ada masalah untuk balance. Uh, I mean yang simple equation eh. Yang ni kita consider simple lah sebab dia straight forward. Means that you kena pecahkan dulu kan Fe3 plus kepada Fe, eh, sorry Fe3 plus kepada Fe2 plus Sn2 plus kepada Sn. Kan? Okay? Eh? Fe3 plus kepada Fe2 plus Sn2 plus kepada Sn4 plus. 3 kepada 2 berkurang so the reduction. 2 kepada 4 bertambah so the oxidation. So kita pecahkan dia jadi half equation kan? So jadi half equation lepas tu tambahlah elektron dekat mana nak balance kan. Okay since uh, SN2 plus kepada SN4 plus nak balance kan kat sini 2 sini positif 4 that's why kita tambah 2 elektron sebelah kanan. FE3 plus kita tambah elektron sebelah kiri. After that berapa? Balancekan dua-dua half equation tu daraplah dua untuk FE supaya you boleh cancel the electrons. Kan ni kita cancel dapatlah total dia. So you have to take note lah. No electrons will be uh, appear in the final uh, equation. And this all steps above is called a skeleton equation. Okay. So ini yang biasa kan? Okay. Yang saya nak tunjuk adalah yang ini. Okay. Redox reaction in acidic and basic solution. So kat sini pun ada acidic basic ya. So bila kita mention about acidic basic akan ada H plus and OH minus. Okay. So Look at this equation. Tengok ini eh. Okay. So dia nak soalan dia akan cakap tau. Balance equation in acidic medium or balance equation in basic medium. Ah uh, you kena refer pada soalan. Okay. So first thing first sama je you have to find uh, which will be the oxid, uh, will oxidize which will reduce. Okay. So not Determine siapa oksidase, siapa reduce Of course you have to determine the oxidation number Okay So here Kalau ikutkan okay Zin dengan zin I think tak ada masalah So zero kepada positif tu So increase in the oxidation number The oxi oxidize lah While NO3 minus kepada NH4 plus Macam mana kita nak tengok uh, Atom dia ada ada lain-lain kan Kita tengok atom selain daripada atom Yang ada oksigen dan hidrogen Selain other than these atoms. So here we look at the nitrogen. Nitrogen kepada nitrogen. So that's why kalau you tengok kat sini sebenarnya positive 5 is referring to nitrogen in nitrate ion. Negative 3 kat sini is actually referring to the nitrogen in NH4+. Ah uh, dah terpadam pula. Ah uh, okey. Sebenarnya dia refer pada nitrogen. So kita tahu kat situ Okay, tadi kosong Kepada 2, increase in oxidation number Oxidation, level kepada 3 Is reduction Okay, cara dia masih sama You separatekan dia, okay Jadi half equation So you separate lah macam ni kan, separatekan dia So you buat satu-satu First, uh, for me normally lah Memang kita akan start dengan oxidation dulu Okay, or you boleh Let's say lah reduction you lebih simple You boleh je nak start dengan reduction dulu Okay, yang penting Contoh kat sini, zinc kepada zinc 2 plus. Tak ada melibatkan atom lain, zinc saja. So you just can balance using charge. Elektron lah maksudnya kan. Just tambah je elektron kat sini, ah settle. Kan, ni yang biasa. Okay, how about this one? Okay, step dia adalah. Okay, tengok eh. Ni question dia. First, balance the atom other than oxygen and hydrogen. Other than Macam tadi juga Tadi saya cakap apa eh Saya cakap apa eh Bisa uh, lupa eh Tadi saya cakap apa yang Bukan cakap pasal other than Oh okay tadi nak tengok oxidation apa tu Tengok yang selain pada Oksigen dengan hidrogen Sebab oksigen dengan hidrogen tu dia, dia wujud apabila You nak balancekan dia Jadi acidic Dengan basic medium Okay Main dia adalah atom Selain daripada tu That's why A tu Balance other atoms first. Mean here you have to balance nitrogen first. Macam mana balance? Ah, ha, tengok je lah. Sebelah kiri satu, sebelah kanan satu. So balance lah. Ha, ini kebetulan dia satu. Ada case sebelah kiri satu, sebelah kanan dua. So you kena balance atom tu. Means that kalau contoh eh, kat sini ada dua. So maknanya you kena letak dua kat depan. Itu maksud dia. You have to balance the atom Abaikan charge ke apa abaikan Abaikan atom lain Balance each atom Atom by atom Ha, okay Lepas tu, lepas tu buat apa Okay bila you dah balance kat sini And dia sama Kemudian okay settle eh Balance oxygen Now Oxygen sebelah kiri ada Tiga sebelah kanan tak ada So nak balancekan dia dengan apa Adding H2O On the side that needs oxygen means that sebelah kiri dah ada tiga oksigen sebelah kanan tak ada kan you tambahlah oksigen dengan menambah water tambah berapa banyak ikut banyak mana kat sini sebab nak balance kan item kan so maksudnya kat sini tambah tiga water okay after that you tengok okay sekarang bertambah pula hidrogen kan okay be settle So hidrogen sebelah kiri, jangan tengok charge eh. Kat sini ada empat, kat sini ada enam. So total hidrogen ada berapa? Sepuluh kan? Sebelah so, sini tak ada. Tambahlah okay balance hydrogen atom by adding H plus to the side that needs hydrogen. Jadi sepuluh sini tak ada. Tambahlah H plus sebelah kiri. Okay tambah H plus. So maknanya apa benda yang you kena tambah sekarang? Water and H plus. Water ni tambah untuk oksigen, H plus untuk H. Okay, after that, balancekan charge. Charge means that you need to add electrons. So nak balancekan charge, you can total up kan uh, kiri kanan total charge. So NO3 minus charge dia negative 1. 10H plus total dia positif 10. So total kat sini, positif 9. Okay, sebelah kanan. NH4 plus positive 1, 3H2O is 0, right? So sebelah kanan satu. Nak balancekan macam mana Dengan menambah elektron ya You have to add electron. So Elektron ni imagine you kena tambah negatif Kan. So that's why you have to add Elektron. Here on the Left side lah. Tambah lapan means that Sembilan tolak lapan So sama dengan satu. Samalah dengan belah kanan Okay So that's why you tambah lapan elektron On the left side Okay. Kalau ikutkan macam saya Ada cakap dalam kelas saya sebelum ni Dulu, dulu memang saya selalu Emphasize student You have to remember uh, Apa um, Apa tu uh, Oxidation uh, Elektron dia mesti dekat sebelah kanan Reduction elektron dia mesti sebelah kiri Somehow Sebenarnya kalau macam ni kan eh, Kalau you tak ingat pun Bila you balance kan dia Dengan syarat kena balance lah Automatically elektron tu akan pergi Kat mana tempat yang sepatutnya dia pergi So macam automatically kita tahu Oh ni memang sebelah kiri Oh, maknanya ni automatically memang kita tahu Ni redox, eh redox pula Reduction Bila tengok balik, oh betul lah reduction Kalau based on oxidation number you kira tadi Kan? Okay, so Now, apa kita nak buat? Tadi kan you dah buat separuh-separuh kan? So barulah kita combine the half equation. Okay. So when you combine the half equation, here is two electron and here is eight. So of course lah yang atas tu you multiply with four. So you dapat eight. So you boleh cancel the electron. Okay. After that, dah cancel electron. Barulah kita add, up, add on lah. So add on semua. Okay. Yang penting takkan ada kiri kanan yang sama. Macam contoh sebelah kiri ada water, sebelah kanan ada water. Apa nak kena buat? Kenalah simplify kan lagi. Cancel lah simplify kan tu cancel maksudnya. Tapi dalam kes ni tak ada kan? So you nampak kat sini. This H plus inilah yang indicate that this redox reaction is in acidic medium. Okay. So take note lah kat sini ya. Eh. Electron should not appear in overall balance situation. Okay, tadi uh, acidic kan? How about basic? Okay, basically uh, for basic media, you tak boleh lari daripada you buat um, apa nama, acidic. Maksudnya you kena start dengan acidic juga. So tak ada masalah. Maksudnya you mungkin okay, quote lah you lupa baca soalan kan? You throw je balance. Tak adalah rugi masa sebab bila you buat basic pun you kena buat acidic dulu. Okay, so that's why Kata consider the same equation Question yang sama Okay nak buat basic pula So use the same step In acidic solution from step 1 to step 3C Step yang tadi ya eh. So dekat 3C tu Kalau awak perasan dekat half equation Of reduction okay You dah letak dah H plus semua kan Tapi you belum balance Charge dalam case ni eh Charge yang tambah 8 elektron tu You belum letak Okay uh, so in this case sebab nak uh, basic kan? So basic means that you need to add OH minus Nak tambah kat mana? Add OH minus to both sides of the equation So here nak tambah berapa banyak pula? Because of kita nak basic kita tak nak acid You kena neutralize kan H plus yang ada So here H plus you ada 10 means that you have to add 10 juga OH minus. So jangan lupa tambah sebelah kiri mesti tambah sebelah kanan dengan bilangan yang sama. Okay. So macam ni kita nak kan ni. 10 H plus with 10 OH minus you will get 10 H2O. Okay. After that, bila tengok kat sini ada 10 H2O, okay ni dah tak ada lah kan? Now you tengok kiri kanan ada water. So that's why you need to simplify the equation. Ni yang saya cakap tadi. Kalau kiri kanan ada, you kena simplify kan lagi. Kan? Balance equation kan? So that's why uh, sini 10, sini 3, buang 3, buang 10 tinggal 7. Sebelah kiri lah. Okay. So after that, barulah kita charge, uh, charge pula. Balance the charge. Okay, now this NO3 minus is negative 1 Water ada 7 tapi total dia kosong lah sebab dia neutral So total dia kat sini negative 1 <coughs> And H4 plus total dia positive 1 10 OH minus so total dia negative 10 So kat sini negative 9 So nak balance kan negative 9 dengan negative 1 You tambah 8 elektron dekat sebelah kiri Okay, After that, barulah kita combine half equation. Okay. This is two, this is eight. So, you multiply with four for the zinc. Okay. For the oxidation, uh, half equation. So, cancel lah kat sini. Okay. So, dapatlah total dia. Ha, nampak apa bezakan tadi? Tadi ada H plus. Now, you ada OH minus sebelah kanan. So this OH minus indicates that this redox reaction is in basic medium. Okay. Ataupun kalau you ingat lagi tadi kita kita start daripada mana uh, untuk ni? Kita start kita start daripada step balance the atom je dulu kan kita tak balance lagi charge balance atom tu terus tambah oh minus kan ataupun sebab dia ada a few methods lah sebenarnya tak kisah yang penting jawapan dia sama ataupun yang ni dia skip terus step yang maksudnya uh, dia kan dah buat acidic kan maksudnya dia dah total up kan dah uh, zinc dengan uh, maksudnya dia dah total up kan oxidation dengan reduction maksudnya dia dah include the electron kat sini Okay. Ha, ni kan. Ni kan dapat final answer untuk uh, acidic kan. Ha, dekat final answer ni dia tak baru dia tambah 10 OH minus. Pun boleh. Dia tambah kat sini. Jangan lupa kat sini pun tambah 10 OH minus. Okay. Maksudnya kat sini dia dah, dia dah campur dengan zinc sekali. Okay. Sama juga. 10 OH minus, 10 H plus kat sini adalah 10 Water Okay So sama jugalah Case kat sini 10H2O You buang Akan dapat 7 saja So you terus dapat jawapan 10OH- Okay Ini uh, pada saya memang lebih mudah Tapi untuk lebih selamat sebenarnya Memang ikut cara yang first tadi Nak bagi you lebih faham kan Kita balance Step by step jadi macam kita assume kita dah balance elektron tu siap-siap tambah OH minus. Kalau yang tadi tu uh, kita tambah dulu OH minus baru last sekali kita balancekan charge elektron. Okay. Tapi kalau tengok jawapan dia sama eh. Okay. So nak tengok you faham ke tak? Cuba buat this checkpoint tu. Kalau sempat buat checkpoint 3 sekali. I give you 5 minutes. <coughs> and three. Kena tengok soalan. Two dia nak asidik. Okay. Three tu dia nak basic. Cuba jawab dulu. Okay, uh, saya takut tak sempat pula. Okay, uh, tak apa yang tengah buat tu boleh teruskan, boleh buat kemudian. Tengok dulu, um, saya tunjuklah kat sini ya. Eh. So, um, for this checkpoint, first thing first, tengok dulu soalan dia nak dalam bentuk apa. So, here the mention dia nak in acidic solution. So, tak perlu nak tambah OH lah. Okay, you stop sampai H plus sahaja. Okay. Lepas tu kita tengok pula uh, maksudnya siapa partner dia. So here MnO4 minus dengan Mn2 plus. CO2 kat sini dengan H2 C2O4. Okay. Lepas tu okay lah nak selamat uh, kita dapatkan dia punya oxidation number lah. Okay. Sebab kat sini semua kalau merah saya kena tukar color. Okey. Determine the oxidation number Okay in this case MnO4 Okay kita ada buat contoh tadi kan Positive 7 so Mn2 plus 2 So 7 to 2 dia decrease in oxidation number So dia reduction And here uh, macam saya cakap tadi Tak perlu tengok hydrogen dengan oxygen Kita tengok carbon So yang kita kira adalah oxidation number untuk carbon eh So saya tak tunjuk lah kat sini eh Macam mana nak kira positive 3 to positive 4 So dia increase in the oxidation number Dia adalah oxi, o, apa, oxidation lah Okay, after that barulah kita nak decide dari half uh, equation, satu oxidation, okay, satu lagi reduction. Okay, so kalau you tengok kat sini, dua-dua ada oksigen. Means that dia tak ada yang simple macam contoh tadi, satu zinc kan. So zinc tu simple. Satu je yang you kena macam kira ada hidrogen dengan oksigen. But in this case, dua-dua ada oksigen. So means that you kena balancekan dia menggunakan water and H plus lah. Okay, so kita Buat dulu untuk oxidation Now You have to balance um, Again Bila saya cakap tadi balancekan atom sebelum uh, Selain Except uh, For hydrogen and oxygen Means Here This carbon Okay sebab ni dia dah balance ya eh. Kita tengok balik Yang asal lah eh Okay tengok yang bawah ni Ni yang student selalu sangat buat mistakes Allah Eh masih keras. <laughs> okay. So Baca uh, saya cakap tadi Sebelum you nak balancekan hidrogen, uh, dengan oksigen, balancekan dulu Atom yang selain daripada tu. Which is Carbon lah. Carbon sebelah kiri ada Dua. Sebelah kanan ada satu Means that you have to balance The carbon first. Kiri dia dua Kanan dia satu. So apa kena buat? Kena darat dua Itu kena buat dulu. Sebab kalau tak Habis sampai ke belakang tu jawapan you salah Okay, so that's why uh, Bila you balance, you nampak kat sini Carbon ni dah jadi dua Okay, after that Barulah kita balancekan oksigen To balance oksigen, kita We need to add uh, Water, right? Okay, so Now, you tengok kat sini, oksigen sebelah Kiri ada sebelah kanan pun ada. Okay, sebelah kiri ada empat Sebelah kanan, dua darat dua eh? Ada empat juga Empat dengan empat dia dah balance dah So tak perlu nak tambah water That's why Kalau you tak perasan yang carbon tadi Of course you akan balance -kan tu, uh, kat oksigen tu Nanti ada water, betul tak? Uh, so kat situ dah ada careless mistakes lah So okay please eh Ikut rules Balance kan dulu atom Selain pada oksigen dan hidrogen After that barulah you balance kan Oksigen In this case Oksigen dah balance So tak perlu nak tambah water Okay after that Hidrogen pula Adrogen kat sebelah kiri 2 Sebelah kanan tak ada So means that you have to add 2H plus on the right side Okay So settle without uh, balancing the charge Okay yang ni dia stop dulu kat sini That's why saya cakap Method dia sebenarnya macam-macam but, but at the end sebenarnya If you follow the rules Method dia sebenarnya sama je lah Okay Now kita buat reduction pula MnO4 minus kepada Mn2 plus Okay Mn dengan Mn dulu Okay, okay. Now settle. MN dia satu je. So uh, tak perlu nak balancekan MN. Now balancekan oksigen. So oksigen on the left side ada empat, on the right side tak ada. So you have to add four H2O. Okay. After that balancekan hidrogen pula. Hidrogen, okay. You tengok kat sini ada lapan. Ada lapan hidrogen. Sebelah kiri tak ada. So that's why you need to add 8H plus on the left side. Okay. Abaikan dulu charge. Tengok atom saja. Now you dah balancekan atom untuk kedua-dua oxidation and reduction. Barulah kita nak balancekan dia punya charge. Okay. For oxidation sebelah kiri kosong, sebelah kanan zero plus positif two. So positif two lah. Nak balancekan dia. By simply looking at the zero and positive 2, Of course you need to add two electron here. So jadilah dua tolak dua sama dengan kosong. So logik lah. Tambah dua elektron untuk oxidation sebelah kanan. Okay. After that you balance for uh, reduction half equation. So sebelah kiri negatif one. So sebelah sini positif eight. So total dia kat sebelah kiri adalah positif seven. Sebelah kanan pula positif two tambah kosong. So sini positif two. So nak balancekan dia tambah berapa? Tambah lima elektron. Tujuh tolak lima dapatlah dua kan. So that's why you add five electron here on the left hand side. After that buat apa? Uh, you add lah. You add both uh, half equation for oxidation and reduction lah. But in this case kat sini lima. Uh, yang tadi berapa? Hmm. Mm, mm, mm. Ah, yang ini, yang ini eh mana? Tambah dua. So maksudnya lima dengan dua. So dua-dua kena darab lah. Satu darab lima, satu darab dua. <coughs> untuk jadikan dia sepuluh eh. Okay let's say lah you dah darab. Sekejap eh. Color dia sama kan? Saya penting. Okay. Okay. Di ini uh, final half equation untuk oxidation. Uh, saya tak boleh lah. Tangan saya tak boleh nak lurus. Kekok. Okay, uh, mesti nak, mesti nak ada bukit-bukit juga. Uh, okay. So, uh, ni yang saya star ni lah. Ha, tengok hilang pula. Uh, yang ni eh, saya star dengan saya star ni. <coughs> so, sepuluh, eh salah. Sepuluh dengan sepuluh elektron dengan sepuluh elektron eh. Sepuluh elektron Dengan sepuluh elektron Lepas tu okay you tengok kat sini Nampak tak di cancel juga H plus H plus uh, Untuk yang atas ada H plus Untuk yang bawah pun ada Sebab remember Dua-dua um, You balance menggunakan Oksigen dengan hidrogen kan So that's why akan ada yang sama So you kena simplify kan juga You tak boleh Tinggalkan macam tu je Okay So sini enam belas Sini sepuluh So ini boleh buang terus So enam belas Tolak sepuluh Kat sini tinggal enam Okay, so that's why kat sini last dia ada 6H+. Okay, dia tak boleh ada kiri kanan ada uh, apa atom atau ion yang sama. Kalau ada, kena simplifikan dulu ya. So, dapatlah acidic. Okay, so ini jawapan dia lah. Kalau dapat sama, maknanya you faham lah method tu. Kalau dapat lain, saya boleh imagine you salah dekat yang depan-depan tadi. Okay, untuk checkpoint 3 Dia nak in basic kan Okay, ni saya tunjuk lah eh Foto yang tak sempat boleh buat kemudian Okay, nak simplify kan Okay, ni senang sikit lah FE2 plus kepada FE3 plus Yang ni CR2 kepada CR3 plus kan So, sama juga case dia FE2 plus uh, Positive 2 kepada positif 3 Increase in oxidation number So the oxidation Automatically kita tahu Ini reduction But you still can confirm This one ni positif 3 Ni berapa Kiralah So dapat positif 6 ha, Betul lah kan Kalau tiba-tiba dia dapat Dua-dua increase Maksudnya dia bukan redox lah Okay So Separate macam biasa Yang ni tak ada masalah Okay Balance, balance. How about this one Again Tengok CR Ni 2 Ni 1 Balancekan dulu ni dua terus. Macam tu eh. Okay. So FE tak ada masalah. Settle. So untuk this one. Okay dia dah balancekan siap-siap eh. I hope you faham lah tadi eh. So kenapa dia dua kat sini pasal you dah balancekan kat sini dua. Lepas tu kat sini kan ada tujuh. So that's why dia ada tujuh water. Sini ada 14, 14 hydrogen. So that's why dia tambah 14 H+. Okay. So after that balancekan mengikut charge. Okay. So Cr2O7 to minus. Cr2O7 kenapa ada benda ni Okay Negatif tu terus lah Negatif tu So 14 is 14 So 14 tolak 2 12 So kat sini 6 2 kali 3 6 Ni kosong kan Tambah kosong So adalah positive 6 So nak balance You tambah tambahlah enam elektron. Sebelah kiri. So dapatlah kat sini enam elektron. Okay. After that, sebab ini enam, sini enam, sini satu kan. So daraplah eh. So ni kena darab enam. Okay. So balance, cancelkan. You dapatlah this one. Jangan lupa ini adalah acidic. Tapi soalan nak, soalan nak basic. Okay, apa yang kita kena buat? Kita continue. Ada 14H plus. Ada 14H plus. You tambahlah 14 OH minus. Jangan lupa tambah left and right. So, sebelah kanan pun ada 14 OH minus eh. So kat sini, Uh, total up jadi 14 water so dapat 7 water sebab apa? Kita kena simplify kan eh sebab sebelah kanan pun ada 7 sebelah sini ada 7, 14 so tinggal 7. So yang penting kat sebelah kiri ada satu saja water sebelah kanan tak ada water and yang last kali mesti ada OH minus. So indicates that this is basic solution. Okay so itu adalah jawapan dia lah. Ini adalah jawapan dia. Kod lah yang tak sempat buat tadi Ah, uh, You can check whether you can get this answer Okay Any question so far? Ada soalan? So far okay eh? So saya akan stop dulu kat sini Oh dah habis dah Baru nak accept Okay so saya akan stop Ada soalan tak nak tanya? Ada? Okay so Before we end our session today, I ada dua benda Saya nak ingatkan. Uh, of course Macam biasa, uh, as for Kelas tutorial untuk esok, uh, so Please uh, submit your tutorial answer For those yang uh, uh, For those has been assigned Okay, to answer the tutorial And then, one more Thing, uh, ni apa uh, Feedback form Saya ada bagikan semalam uh, Apa you punya Uh, your part B answers yang saya dah tanda. So you boleh check kat situ. Kalau you ada apa-apa nak tanya boleh uh, boleh PM saya, personal message saya and please uh, help me to answer the feedback form. Itu sangat penting untuk saya at least um, walaupun ada beberapa baki lagi minggu untuk ajar at least kita boleh try lah eh untuk um, hopefully lah to get zero failure. Okay sebab satu lagi feedback tu sangat penting because uh, I uh, tak kenal you all daripada first semester kan. So kalau dulu biasa kita first semester kita dah kenal lepas tu kita ajar second semester. So uh, saya dah tahu macam mana nak tackle uh, problem. But in this case sebab kita baru jumpa plus kita ODL pula. So macam for me a bit difficult. Okay sebab saya tak tahu masalah you all kan. So you nak tulis apa-apa, nak buat karangan pun tak apa Kan ada part yang message tu uh, Untuk saya, tulis je uh, Sebab itu just untuk simpanan saya Okay Especially for those yang memang uh, Dapat uh, fail For the test, saya sangat-sangat perlukan You punya feedback Okay, so please uh, Jawab feedback tu uh, Kalau boleh secepat yang mungkin lah, so that saya boleh collect uh, And saya boleh tengok to improve uh, to uh, like Kelas uh, yang akan datang Okay So Kalau tak ada soalan line, With that I end our session uh, With tasbih kahwaran And surat alas Okay Thank you everyone Have a nice day thank you, thank, you, miss. thank you Miss Thank you Miss Thank you Miss Thank you Miss Okay you're welcome Thank you Miss Thank you Miss, thank you, miss. Okay you're welcome thank you, miss. Have a nice day Miss yeah you too thank you miss okay you're welcome